Cara kita secara virtual sejarah Brunei dalam kenangan bersama tetamu undangan kita yang sudah pun bersedia untuk bersama kita pada pagi ini. Iaitu Yang Mulia Pengiran Dr. Haji Muhammad Yaakob bin Pengiran Osman. Assalamualaikum Pengiran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Sehat hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi kami sempat melihat buku Pengeran Sejarah Brunei dalam kenangan. Tapi sebelum kita membincangkan mengenai dengan buku yang Pengeran terbitkan, jadi bagaimana kalau Pengeran mengenalkan diri terlebih dahulu selaku penulis? Silakan Pengeran. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awal-awalnya saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk berbincang mengenai dengan buku yang telah pun saya terbitkan. Dan mengenai dengan soal tadi untuk mengenalkan diri saya bacalah apa yang saya tulis dalam buku saya. Pengenalan diriku, muka 116. Pengenalan diriku, kuceritakan riwayat kisahku untuk kenangan perwarisku. 1977 ijazah kuterima, sungguh gembira dan bahagia. 32 tahun ku berbakti kepada negara, terkadang ada suka dan dukanya. Begitulah. Dan karya bermula sebagai pensyarah di Pusat Tingkatan 6, pernah juga menjawat pengetua Sekolah Menengah Jimadul Alam. Gembira melihat kini banyak penuntut yang berjaya. Mereka ada menegur, ada tiada, memang sudah gemara manusia, sudah berjaya, ada yang lupa. Pelbagai institusi pelajaran ku jelajahi, menimba pengetahuan tidak berhenti, termasuk Universiti Harvard dan Universiti Brunei Darussalam. Ilmu meningkatkan martabat kita ni. Cukuplah barangkali pengenalan diri saya. Secara dengan menyampaikan atau sedikit lakaran tentang mengenalkan diri Pengiran ini ada dalam lakaran puisi, dan memang menarik sekali apabila kita membaca kepada ingin mengetahui di laman 116 pengalaman dan juga sejarah Pengiran dalam sejarah penulisan Pengiran. Mungkin dapat diceritakan sedikit kepada penonton kita di Rampai Pagi bagaimana pengalaman tersebut. Terima kasih. Yang sebenarnya ini bukanlah buku pertama yang saya terbitkan. Pada awalnya saya ada menghasilkan satu buku yang diberi nama Brunei Darussalam Challenges for Economic Diversification. Yang ini adalah merupakan hasil daripada tesis PhD yang saya buat di Universiti Brunei Darussalam, dan tesis itu saya hasilkan menjadi sebuah buku, dan buku ini telah pun dipasarkan di luar negeri. Dan saya juga menerbitkan buku yang sama untuk pasaran tempatan. Jadi daripada pengkajian yang terpaksa saya buat untuk menghasilkan buku ini, saya terpaksa memahami sejarah Brunei daripada awal, kerana untuk mengetahui keadaan sekarang, kita ni mestilah mengetahui sejarah kita ni sendiri untuk mengetahui dan daripada hasil penelitian ataupun research yang saya buat daripada buku pertama, maka fakta-fakta yang saya kumpulkan, saya jadikannya sebagai satu buku yang baru saya terbitkan dalam bulan lepas, dan saya beri tajuk Sejarah Brunei dalam kenangan. Begitulah. Ya, jadi di sini Pengeran, sebenarnya tadi sudah ada pengenalan diri. Sebenarnya Pengeran berkecimpung dalam bidang penulisan ini. Bila Pengeran berminat dalam bidang penulisan, masih kecil, membawa ke remaja, dewasa dan sebagainya, mungkin boleh Pengeran kongsikan? Ya. Barangkali daripada dulu memang saya bertugas di dalam kerajaan selama 32 tahun dan beberapa jawatan. Ya. Kita
menantikan ya. Mungkin ada sesuatu perkara yang Tidak dapat dielakkan. Jadi kita akan bersama seketika nanti menyambung dengan wawancara kita secara virtual sejarah Brunei dalam kenangan pada hari ini. Memang menarik perhatian kita ya bila kita ni membuat satu penulisan ni, jika penulisan kita ni boleh diterima oleh masyarakat, bermakna penulisan kita tu adalah sesuatu kejayaan untuk kita ni bila ia diterima oleh masyarakat. Dan juga bila kita ni menulis sesuatu tu perlu ada nilai-nilai yang kita ni terapkan untuk kegunaan masyarakat kita. Dan dengan adanya daripada sejarah Brunei ini, banyak pengajaran yang perlu kita ni perolehi. Dan yang paling menarik sekali tentang buku ini, Sejarah Brunei dalam Kenangan, adalah merupakan sejarah-sejarah Brunei dan sememangnya bukan biasanya apabila kita ni melihat buku sejarah, secara normalnya apabila kita melihat buku sejarah, secara kebiasaannya, buku sejarah tersebut ialah tadi baca, ia seperti satu maksudnya adalah seperti satu cerita dan sebagainya. Tetapi kalau ini buku sejarah tersebut isi kandungannya disampaikan melalui puisi. Dan juga setiap topik yang dibawakan merupakan sejarah-sejarah yang ada kaitannya dengan Sultan-Sultan Brunei. Seperti kita lihat Sultan Muhammad Shah dan juga Sultan Abdul Majid dan Sultan Ahmad, Sultan Sharif Ali dan sebagainya. Dan setiap daripada topik, setiap chapter ataupun setiap topik disampaikan dalam puisi. Jadi bukan senang ya. Kalau kita mengetahui puisi ini juga mempunyai perkataan-perkataan yang sangat mendalam. Betul. Dan untuk kita dipahami. Jadi itulah ya, menambahkan lagi pengetahuan kita setiap bab-bab perkataan berkenaan. Perlunya kita bertanya kepada mereka yang lebih mahir untuk meminta penjelasan. Ini bagi mereka yang memang sudah berminat dan mengetahui bagaimana selok-belok puisi dan sebagainya, senanglah bagi mereka. Tapi kalau petani yang perlu mendalami dan juga perlu memahami ini, kita ni perlu belajar dan juga meminta penerangan daripada mereka yang lebih mengetahui. Memang kalau kita ni macam membaca macam ni pertama kali mungkin susah untuk kita dipahami. Memang susah, tetapi jadi bila belajar dapat. Betul. Dan kalau sekiranya tadi ni membaca, tetapi jika ada digandingkan dengan gurunya, lebih lagi tani dapat memahami. Dan sememangnya apabila tani ingin belajar sejarah ni, semestinya datangnya daripada minat tani untuk mengetahui. Kalau sekiranya tani indah minat untuk mengetahui, indah akan dapat dibawa ke mana-mana sebenarnya. Dalam apa pun yang tani lakukan. Jadi kita akan macam mana ni, kita akan menyambung perbicaraan kita bersama dengan sang penulis, iaitu Pengiran Dr. Haji Muhammad Yaakob bin Pengiran Osman, insya-Allah sebentar lagi. Tetapi kita akan berhubung bersama dengan beliau sekarang ini di dalam talian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ini kita ni pakai telefon masa di Pengiran lah. Alhamdulillah. Jadi kita ni akan menyambung balik ni Pengiran. Mungkin Pengiran boleh mengungsikan lagi bagaimana mungkin dapat menceritakan bagaimana dapat ilham dalam bidang penulisan. Sebab Pak Kuro katakan tadi melalui puisi-puisi yang disampaikan. Penyampaian sejarahnya melalui puisi. Amat berbeza dengan buku sejarah yang lain. Jadi macam mana Pengiran boleh menjelaskan lebih terperinci lagi? Silakan Pengiran. Terima kasih. Yang sebenarnya saya banyak bertanya dan banyak berhubung. Dulu saya mula-mula bertanya kepada orang-orang seperti yang dimuliakan Perdana Rangkaian Pekrama Dewa Awang Lim Jock Seng, dan juga yang berhormat Allahyarham Perdana Jawatan Dalam Seri Maharaja Dr. Haji Muhammad Jamil. Saya dulu selalu bertanya apa sejarah kita ni sebelum Kesultanan yang pertama. Jadi dalam buku ini mengandungi sejarah Brunei sebelum Sultan Muhammad Shah. Jadi kita ni mengkaji, kalau kita lihat Brunei itu adalah sebuah negeri tamadun yang tertua, dan daripada pembacaan saya, Brunei itu sudah wujud di dalam kurun ketiga pada tahun 221. Brunei sudah pun dikenali sebagai Ye Putih. Sedangkan dalam sejarah kita ini, permulaan kerajaan Brunei itu di bawah Awang Alap Bertata bermula daripada pada tahun 1363. Jadi I was so interested
apa keadaan Brunei sebelum 1363 itu, Pak. Ya. Dan kalau kita lihat daripada sejarah, Brunei itu Brunei merupakan sebuah negara yang gagah, yang sudah terkenal, yang sudah masyhur sebelum 1363. Jadi banyaklah buku-buku yang saya baca, buku-buku yang diterbitkan oleh Pusat Sejarah yang sudah ditulis, tetapi tidak banyak yang menulis yang yang mengkaji Brunei sebelum 1353. Tapi saya bukanlah seorang sejarawan ya. Saya daripada dulu memanglah dalam bidang ekonomi. Ya. Tetapi ekonomi sama sejarah itu Memang ada kaitannya. Memang dua bidang social science tu. Memang. Saya yang sosial. Jadi saya mau mengetahui apa yang terjadi pada sebelum 1363 dan mengapa sebuah negara Brunei yang dipanggil dengan Ye Putih dan yang kita ni pada tahun 1292 telah pun dicatatkan yang kita tu pernah mengalahkan Kublai Han pada tahun 1262. Jadi interest saya itu bermula untuk mengenal Brunei. Adakah itu Brunei-nya maksudnya? Brunei tua ni, Brunei yang banyak ditulis, yang bermula sejak zaman Awang Alak Bertatar. Jadi interest itu daripada sana. Dan yang saya mau pelajari juga bukan apa yang tersurat, tetapi apa yang tersirat yang sebenarnya. Mengapa sesuatu berlaku? Mengapa Brunei itu dulu besar menjadi menjadi kecil? Jadi kalau kita membuat mapping, kita mengetahui bila zamannya Brunei itu kuat, bila zamannya ia mundur menjadi lemah, dan mengapa ia menjadi lemah? Dan dan progres pembangunan itu sampai hingga sekarang dapat kita perhatikan dengan proses meneliti ataupun menganalisa secara kita menganalisa ilmu ekonomi itu. Kita buatkan mapping, kita lihat perkembangan negara itu yang kita ni relate dengan sistem pemerintahan. Itulah. Okey, itu dia. Jadi mengikut pengiran sendirilah, seperti yang pengiran katakan tadi, sebelum 1363 kurang ataupun belum ada sewaktu itu catatan yang ada dikaitkan dengan sejarah Brunei. Mungkin kalau tidak keterlaluan, mungkin pengiran dapat menyatakan kenapa agaknya tidak ada ataupun hampir tidak ada catatan sejarah sebelum 1363, tahun 1363. Mungkin dapat diceritakan sedikit? Barangkali catatan itu ada yang sebenarnya, tapi catatan itu yang kalau kita kaji ataupun buku-buku yang telah pun ditulis banyak dihasilkan dan disimpan oleh di sebelah China punya. Jadi hubungan kita dengan China itu adalah kuat. Jadi tetapi barangkali concentration kita selama ini adalah sejak Brunei menjadi negara Islam. Negara Islam, betul. Negara Islam. Tetapi sebelum itu saya telah membaca bahawa Awang Alak Bertatar itu bukanlah seorang Islam. Itu sebabnya ia ke negeri Johor dan diislamkan. Jadi sebelum 1363 itu, walaupun hubungan kita dengan China itu ada dan hubungan dengan traders ataupun ahli-ahli ulama Islam itu sudah ada. Maksudnya Islam itu sudah ada di Brunei, tetapi bukan menjadi satu anutan. Barangkali sejarah itu ada, ditulis itu ada, tapi kita mesti membuat kajian lebih dalam lagi ya. Secara mendalam. Kadang-kadang maafkan saya pengiran ya. Kadang-kadang apabila kita memperkatakan tentang kajian sejarah ini, biasanya yang seperti pengiran katakan ialah dengan ada catatan fakta dan sebagainya. Tetapi sebelum itu, kita ni ada juga mendengarkan mitos-mitos yang berkaitan tentang sejarah penubuhan negara Brunei maksudnya. Jadi adakah mitos-mitos ini yang ada kaitannya dengan Brunei ini dapat diambil kira sebagai sejarah pra 1363 ataupun macam mana ni?
memang Brunei itu wujud. Ya, memang Brunei itu wujud. Tetapi yang saya perhatikan dan saya ingin mengetahui mengapa ia merupakan sebuah negara, tetapi keselamatan kita ataupun kewujudan kita saya perhatikan adalah dengan tali persaudaraan kita dengan negara China. Ya. Karena negara China saya perhatikan adalah satu kuasa yang besar pada masa itu. Walaupun kita pernah dikacau ataupun dijajah oleh Majapahit, kerana hubungan kita dengan China, Majapahit pun tidak begitu Majapahit ditegur oleh China. Jangan kamu kacau Brunei ini, dan Brunei ini adalah dalam penjagaan kita. Ya. Jadi dari sana kita pun mengetahui kita pun tahu Sultan Majid pun ada. Jadi kalau kita lihat bagaimana mengapa Sultan Majid itu pergi ke China. Ya. Betul. Saya fikir ada hubungannya dengan Ong Song Ping itu. Betul. Tapi seperti yang saya katakan tadi, sejarah itu terlalu meluas. Tetapi kalau kita sejarah sudah banyak ditulis oleh ahli-ahli sejarah di negara ini. Tetapi apa yang saya mau sampaikan di sini bukanlah satu buku sejarah yang tebal, tetapi memetik apa signifikan setiap pemerintahan itu, dan seperti yang saya katakan, dan saya cuba memahami apa yang tersirat, mengapa sesuatu itu berlaku. Kalau kita lihat perang Castilla. Mengapa Spanyol itu datang ke Brunei? Yeah. Mengapa Spanyol itu datang kemari? Dan kita relate juga dengan penjajahan Spanyol di negara-negara lain. Jadi kita mengetahui bahawa Spanyol itu ada mungkin matlamat dia adalah untuk mengumpulkan kekayaan. Yeah. Dan begitu juga dengan James Brooke. Siapa James Brooke itu? Mengapa dia datang ke Brunei? Dan kita kaitkan dengan James Brooke di sini dan Raffles di Singapura. Yeah. Jadi dalam sejarah mungkin walaupun tidak ada yang dibuat kajian oleh orang Brunei, tetapi kalau kita lihat melalui internet, melalui sejarah-sejarah di Singapura di mana, jadi kita bandingkan, kita kaitkan perkembangan di Singapura, perkembangan di selatan Thailand dengan keadaan Brunei. Jadi kita akan memahami sejarah itu secara regional. Begitu. Ya, jadi di sini Pangeran, oleh kerana buku ini sudah pun diterbitkan dan juga di mana sebenarnya untuk orang ramai boleh mendapatkan buku ini? Alhamdulillah, yang sebenarnya saya menerima bantuan daripada teman saya, Abang Haji Rozan, dan pada peringkat akhir ini secara kerja editorial dan seumpamanya telah pun dilakukan oleh Abang Rozan sendiri melalui syarikatnya Kasfun Nafis Publishing House, dan dia sendiri yang menghantar ke kedai-kedai buku, dan pada waktu yang sama interest ini telah pun tersebar di Kota Kinabalu di mana, di Kota Belud, di Papar di mana. Jadi adalah beberapa buku telah pun saya hantar ke Kota Kinabalu, dan daripada sana kita ni dapat memahami bukan kita saja yang mau mengetahui dengan sejarah Brunei, tetapi orang-orang yang di sebelah sana, di sebelah Kuala Lumpur, di sebelah Sabah pun mau mengetahui. Okay. Jadi adalah di 3 buah kedai buku yang saya difahamkan. Buku ini telah pun dijual. Alhamdulillah ya. Demikian tadi penjelasan yang telah pun dibawakan dalam wawancara kita secara dalam talian sejarah Brunei dalam kenangan. Apapun ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Pangeran Dr. Haji Muhammad Yaakob dan Pangeran Osman yang telah penulis dengan penjelasan yang telah pun dibawakan pada hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi Pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.